சிலாங்கூர் மாநில அரசு மேற்கொண்டு வரும் வெள்ளத் தடுப்பு திட்டங்கள் குறிப்பாக புக்கிட் லாஞ்சோங் போன்ற பகுதிகளில் தற்போது சாதகமான மாற்றங்களை ஏற்படுத்தத் தொடங்கியுள்ளன. கிள்ளான் ஆற்றின் ஆழப்படுத்தும் பணிகள் மூலம் அதன் கொள்ளளவு 20 விழுக்காடு அதிகரிக்கப்பட்டுள்ளதால் அண்மைய காலங்களில் அப்பகுதிகளில் வெள்ள பாதிப்புகள் பெருமளவில் குறைந்துள்ளதாக மந்திரி பெசார் டத்தோஸ்ரீ அமிருடின் ஷாரி தெரிவித்தார். நெதர்லாந்து நாட்டின் நிபுணத்துவத்துடன் நீண்டகால திட்டங்களும் முன்னெடுக்கப்பட்டு வரும் வேளையில் மாநிலத்தின் வெள்ளப் பிரச்சினைகளுக்கு நிரந்தர தீர்வு காண அரசு முனைப்புடன் செயல்பட்டு வருகிறது. Kita sebenarnya dah engage dah dengan Netherlands. Kita dah mulakan di Sabak Bernam untuk sungai Bernam tak silap saya. Pilot project yang telah bermula pada tahun 2025. Mereka memberikan konsultasi dan delivery works ataupun kerja-kerja tugasan akhir harus dilaksanakan oleh Jabatan Pengairan dan Saliran dan sebagainya. Sebab ada beberapa projek tu kadang-kadang dia dah terlalu panjang, lama dan related with the federal projects. Ada juga yang state projects. Tetapi performance kita tahun 2024 for example, JPS menghabiskan ataupun menggunakan 99% daripada peruntukan semua. Maknanya projek kan bindan. Cuma kadang-kala ada beberapa perubahan dan struktur dan sebagainya. Kawasan-kawasan tertentu juga ada improvement. Contohnya Bukit Lancung. Bukit Lancung adalah antara kawasan yang hotspot banjir. Kawasan itu banjir teruk pada tahun 2021. Dan lately ini, dalam tempoh 1 tahun ke belakang, kita lihat kawasan itu kurang. Ataupun paling tidak ada banjir. Dalam insiden terbaru pun, the latest incident tak ada banjir. So because of kita laksanakan pendalaman Sungai Kelang yang telah meningkatkan 20% kapasiti Sungai Kelang setelah kita membuat dredging ataupun pembersihan dalaman ataupun pembersihan di dasar sungai tersebut. I think all the detail have to be explained by Wabi Izham sebab hal itu dibangkitkan dalam Dewan dan turut dibincangkan oleh ahli-ahli Dewan. Jadi tugas kita adalah untuk reply secara berhemah dan juga secara teratur dalam State Assembly.